Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Kita akan berkongsi satu tajuk yang berkaitan dengan tempat-tempat mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Azza wa Jal yang berada di sekeliling Kaabah. Yang pertamanya adalah di Hajarul Aswad. Hajar Aswad merupakan satu batu yang datangnya dari syurga Allah Subhanahu Wa Taala yang pada asalnya berwarna putih suci bersih dan kini bertukar berwarna hitam kerana lekatnya dosa-dosa manusia apabila kita bercium di Hajarul Aswad itu. Yang keduanya adalah di Murtazam. Haji-haji Murtazam ini merupakan tempat mustajab kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Murtazam ini di antara batu Hajarul Aswad dan juga di antara pintu Kaabah. Itu namanya Murtazam. Kita doalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, apa-apa jenis doa, ya, dan kita khususkan untuk minta kelepasan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya haji-haji, tempat mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang terdapat di sekeliling Kaabah, iaitu di makam Ibrahim sekarang. Di sebelah belakangnya haji-haji boleh minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan dengan hal keduniaan, hal akhirat dan juga keampunan. Waktu yang disebut di dalam kitab, iaitu pada waktu sahur dan juga di antara waktu azan dan juga iqamah. Seterusnya haji-haji, tempat yang mustajab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang terdapat di sekeliling Kaabah, iaitu di Hijr Ismail. Di antara kawasan yang kita tidak boleh tawaf, ya, khususnya haji-haji di bawah pancuran emas. Di pancuran emas ini haji-haji boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya di akhirat nanti kita dapat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kita dapat minum minuman daripada telaga Kausar. Seterusnya haji-haji, tempat mustajab untuk kita berdoa di sekeliling Kaabah ini adalah pintu keluar Kaabah. Yakni sekarang ini ditutup, iaitu juga dikatakan sebagai pintu Murtazam yang kedua. Seterusnya haji-haji, tempat mustajab untuk haji-haji berdoa adalah di Rukun Yamani. Di antara Rukun Yamani dan juga Hajarul Aswad, haji-haji boleh berdoa berkaitan dengan hal-hal keduniaan. Seterusnya haji-haji, tempat mustajab yang kita boleh berdoa di sekeliling Kaabah adalah tempat bermulanya tawaf, iaitu di penjuru Hajarul Aswad. Ya, ini merupakan tempat-tempat yang mustajab untuk kita berdoa yang ada di sekeliling Kaabah. Ya, yang mana haji-haji boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala.